Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke kelas Cikgu Fik. So, hari ini kita akan sambung untuk topik tahun 6 iaitu bahan buangan. Okey, anda dah bersedia dengan buku teks anda. Sila buka muka surat 149. Jom kita mulakan. Okey, objektif pembelajaran pada hari ini, Cikgu harap di akhir kelas nanti, anda dapat mengenapasi sekurang-kurangnya 3 jenis bahan buangan berdasarkan jenis bahan. Dan yang kedua, anda dapat mengelaskan bahan buangan kepada 2 kumpulan iaitu bahan buangan terbiodegradasikan dan juga bahan buangan tidak terbiodegradasikan. Apakah itu? Jom kita belajar. Pertama sekali, kita perlu kenali apakah itu bahan buangan. Apakah itu bahan buangan? Okey, bahan buangan ialah bahan yang tidak diperlukan lagi dan tidak mahu disimpan. Apakah contoh-contohnya? Jom kita tengok. Okey, bahan buangan yang pertama. Okey, sebenarnya ada banyak. Kita akan tengok satu persatu. Okey, jika anda lihat gambar tong sampah yang cikgu berikan ini. Okey, tong sampah ini ialah tong sampah gitar semula. Okey, terdapat 3 warna ataupun mengikut warna yang biasa kita lihat. Okey, adalah warna coklat untuk kaca. Okey, warna orange untuk logam dan juga plastik dan juga warna biru untuk kertas. Okey, apakah bahan-bahan buangan yang kita patut buang ke dalam tong-tong ini sebenarnya? Okey, jika anda lihat kotak-kotak di sebelah ini, okey, botol, balang, kaca dan seumpamanya, kita akan buang ke dalam tong sampah warna coklat, iaitu untuk kaca. Okey, dan seterusnya, bahan sintetik, pembungkus makanan, botol dan bekas plastik kita buang ke dalam tong warna oren ini, iaitu kategori plastik. Seterusnya, besi buruk, tin aluminium dan tin susu kita akan buang juga ke dalam tong sampah yang warna oren ini. Secara siviknya, okey, secara baiknya anda patutnya membilas dahulu bekas-bekas tin seperti susu, tin sardin untuk mengelakkan daripada bau yang kurang menyenangkan. Seterusnya, untuk tong warna biru iaitu kertas, kita akan buang seperti surat khabar, majalah dan juga kotak. Cikgu harap anda dapat ingat sekurang-kurangnya 1, 2 atau 3 bahan buangan yang patut dibuang ke dalam tong-tong berwarna yang kita telah pelajari tadi. Bahan buangan yang seterusnya ialah sisa makanan. Jika anda lihat tong yang berwarna hijau, biasa kita lihat dekat depan taman perumahan lah selalunya ada. Okey, tong sampah ini sebenarnya kita buang untuk bahan-bahan seperti sisa makanan dan juga bahan yang tidak boleh kita semula seperti lampin pakai buang. Okey, seelok-eloknya anda perlu mengelaskan atau mengasingkan bahan-bahan buangan mengikut kategorinya seperti dalam gambar ni, plastik dengan plastik, kertas dengan kertas, okey, lain-lain bahan kita semula seperti kaca dan juga logam. Okey, sisa makanan, contoh seperti sisa tulang, kulit buah-buahan, makanan yang telah rosak dan sebagainya, kita akan kumpulkan dalam satu plastik dan dimasukkan ke dalam tong sampah yang disediakan ini. So, lepas ni, kita cuba asingkan dahulu bahan buangan mengikut kategorinya. Senang nak kita semula nanti. Okey, bahan buangan seterusnya iaitu bahan buangan kita tidak boleh kitar semula seperti bahan kumuh, iaitu seperti bahan buangan daripada badan manusia dan juga haiwan iaitu urin dan tinja. Okey, jika anda dapat lihat ini adalah gambar loji. Okey, selalunya pihak yang berwajib adalah seperti pihak Indawater yang akan menguruskan sisa-sisa pembentungan ini ke tempat yang sepatutnya. Itu yang anda jangan lupa bayar untuk sisa pembentungan ya. Dan seterusnya, sisa toksik. Seperti bahan buangan untuk cecair daripada kilang, okay, cecair kimia daripada kilang dan juga sisa-sisa pertanian. Contoh baja-baja kimia tu sebenarnya sangat bahaya. Tidak boleh dibuang sahaja ke dalam sungai. Okey, contoh lain seperti botol aerosol yang ada di rumah anda. Apa contoh botol aerosol tersebut? Okey, contoh seperti spray nyamuk ni. Okey, spray nyamuk ni sebenarnya adalah botol aerosol. Sebenarnya dekat belakang dia ada logo mudah terbakar. Maksudnya anda tak boleh buang ataupun bakar bersama-sama dengan sampah-sampah lain jika anda buat pembakaran terbuka, bahaya tau. Dan juga seperti spray badan kita ni pun sebenarnya botol aerosol, anda boleh lihat ada logo iaitu logo mudah terbakar. Okey, logo-logo yang anda perlu ambil tahu adalah seperti logo radiation, iaitu logo yang akan memberi radiasi pada badan anda jika anda dekat dengan bahan-bahan radiasi tersebut.
Seterusnya, poison. Dengan gambar tengkorak ni, anda boleh faham. Maksudnya, sangat beracun dan boleh menyebabkan anda mendapat penyakit dan sebagainya. Seterusnya, biological. Contoh macam sekarang kan, orang buat swab test. Di manakah bahan-bahan selepas uji kaji tersebut dibuang? Akan dibuang ke dalam tong yang ditandakan dengan simbol biological ini. Dan seterusnya, korosif. Korosif ni adalah seperti bahan-bahan beresid yang akan menyebabkan kulit anda terhakis. Sangat bahaya. Dan akhir sekali, fire tadi yang cikgu tunjuk tadi tu, iaitu bahan mudah terbakar. Ada banyak lagi sebenarnya simbol-simbol yang anda perlu tahu. Tapi kita ingat yang empat simbol ni dahulu, ya. Okey, so anda kena tahu bahan buangan yang sisa toksik ni, jangan kita buat sambil lewa kerana mungkin akan mendatangkan kemalangan jiwa kepada kita semua. Hati-hati, ya. Seterusnya, kita akan lihat bahan terbiodegradasikan atau tidak. Okey, untuk memahami lebih lanjut, kita lihat kartun yang dilampirkan di sini. Okey, boleh lihat buku teks anda, surat 152. Okey, pada tahun 1990, okey, Ali sedang mencari kereta mainan dia. Rupa-rupanya kereta mainan dia hilang. Tapi selepas 20 hingga 30 tahun, Ali pun dah besar, dia pun sedang bercucuk tanam. Tiba-tiba dia lihat kereta mainan dia yang hilang pada tahun 1990. Masih keadaannya elok. Tak hancur, tak reput. Okey, so persoalannya di sini. Okey, mengapa sisa makanan dan kertas tiada lagi dalam tanah? Okey, jika anda lihat gambar ini, ada sisa makanan dan juga kertas. Tapi selepas 20 hingga 30 tahun, dah tak ada. Kenapa? Seterusnya, mengapa botol kaca dan kereta mainan masih ada di dalam tanah dalam keadaan elok? Awak boleh tengok botol kaca pada tahun 1990 dan pada tahun sekarang. Dan juga kereta mainan masih dalam keadaan yang sempurna. Mengapa? Okey, jom kita rungkaikan persoalannya selepas ini. Okay, kita akan tengok perbezaan antara bahan terbiodegradasikan, bahan buangan terbiodegradasikan dan juga bahan buangan tidak terbiodegradasikan. Okey, cikgu letak di sini sebelah-sebelah supaya anda dapat lihat perbezaannya. Okey, pertama sekali, bahan buangan terbiodegradasikan, okey, boleh direpukkan oleh mikroorganisma. Okey, apakah contoh bahan-bahan tersebut? Seperti bahan organik iaitu sisa makanan, kertas, bahan kumuh dan tinja. Okey, bahan-bahan ini akan direpukkan oleh mikroorganisma dan seterusnya ditukarkan kepada nutrien ke dalam tanah. Okey, itu yang di manakah tanah mendapat nutrien-nutriennya, iaitu daripada pereputan oleh mikroorganisma. Tapi hanya bahan-bahan yang boleh direpukkan sahaja, ya. Okey, berbanding dengan pula dengan bahan buangan tidak terbiodegradasikan seperti kaca, plastik, logam dan juga sisa toksik. Ingat lagi sisa toksik seperti botol aerosol dan sebagainya. Okey, bahan tersebut tidak dapat direpukkan oleh mikroorganisma. So, apabila tidak boleh direpukkan, bahan-bahan tersebut akan menghuni tanah beratus-ratus, mungkin berpuluh-puluh tahun. Okey, dan mungkin akan menyebabkan kepincangan dalam ekosistem. Okey, contoh seperti dalam buku teks anda, ada bahan-bahan yang diletakkan berapa tahunkah yang boleh direpukkan oleh mikroorganisma atau tidak. Okey, contoh seperti kertas. Kertas boleh direpukkan oleh mikroorganisma dalam tempoh 2 hingga 3 minggu apabila kita tanam dalam tanah. Seterusnya, kulit pisang. 1 hingga 3 bulan. Awak bayangkan kulit pisang yang kita rasa macam yang kita makan tu, tempohnya 1 hingga 3 bulan direpukkan oleh mikroorganisma. Lama tu kan? Okey, dan seterusnya lampin pakai buang yang adik awak pakai tu kan, yang baby kat rumah pakai, 10 hingga 20 tahun bergantung pada bahan yang digunakan. Okey, sekarang kan lampin pakai buang kan macam-macam inovasi dia. Tengoklah mungkin lebih lama atau lebih pendek tempoh perebutannya. Okey, dan seterusnya tin, 200 hingga 400 tahun untuk direpukkan oleh mikroorganisma dalam tanah. Dan akhir sekali botol dan juga getah, lebih daripada 500 tahun. Okey, jika anda lihat tin dan juga botol dan getah ni sebenarnya adalah bahan yang boleh dikitar semula untuk di kita boleh kipta atau kita boleh buat benda baru menggunakan bahan-bahan ini yang dikitar semula.
Nampak tak kepentingan kita semula dalam kehidupan kita? Okey, so cikgu harap anda dapat bezakan bahan buangan terbayur digradasikan dan juga bahan buangan tidak terbayur digradasikan. Ya? Okey, sampailah kita pada tugasan. Okey, tugasan anda mudah sahaja. Kita akan gunakan buku aktiviti anda untuk tidak membazir. Okey, so cikgu harap anda dapat buat latihan di buku Mesra Digital tahun 6, muka surat 83 dan muka surat 91. Okey, jika dah siap sila hantar muka WhatsApp ataupun Google Form yang cikgu akan attachkan dalam WhatsApp nanti. Ya? Yeah? Tamatlah sudah kelas kita pada hari ini. So, hari ini anda telah mempelajari beberapa jenis bahan buangan. Iaitu bahan buangan yang boleh dikitar semula dan tidak boleh dikitar semula seperti sisa toksik dan juga bahan kumuh. Bahan yang boleh dikitar semula anda sepatutnya kumpulkan dalam satu plastik yang berbeza untuk memudahkan pihak pengurusan sampah untuk mengutipnya nanti. Okey, seterusnya anda juga telah mempelajari bahan buangan tidak terbiodegradasikan dan juga bahan buangan terbiodegradasikan. Okey, itulah pentingnya kenapa kita mengasingkan sampah-sampah tersebut untuk memudahkan pengitaran semula oleh pihak yang berwajib. Okey, jangan lupa klik subscribe kat bawah tu daripada warna merah jadikan warna kelabu. Okey, kerana sokongan anda sangat cikgu hargai. Okey, sehingga kita jumpa lagi dalam kelas akan datang. Jangan lupa buat tugasan ya. Assalamualaikum. Bye.